pilih nak nak yang mana jual? Nak suka yang mana? Antara Nana ni suka warna pink ke, putih ke, warna susu-susu ke, warna hitam. Awak. Warna ni cantik. Warna donat. Abang awak bersih donat tu. Kakak rasa saya nak pinat. Main duit dulu. Main duit. Main duit. Cepat. Bagi duit. Kalau tak ada duit, tak boleh. Kalau tak ada duit, tak boleh. Pilih-pilih nak yang mana jual-jual. Nak suka yang mana? Antara Nana ni cepat, suka warna pink ke, satu. Putih ke, warna susu-susu ke, warna hitam. Warna coklat ringgit. Ke, coklat ke, putih. RM1.04. Cepat. RM4. Ha, cepat. Tak ada, tak siapa. Main nak duit.